Ketika pagi di kampung halaman bermula lebih awal dari yang dijangka, aku tidak menyangka semuanya akan berubah begitu pantas. Halo, nama aku Aisyah, aku berumur 42 tahun. Aku seorang suri rumah yang tinggal di sebuah kampung kecil di Hulu Langat, Selangor. Cerita yang ingin aku kongsikan ini bermula pada suatu pagi yang sepatutnya biasa-biasa saja di rumah pusaka keluarga kami, tetapi ia berubah menjadi satu pengalaman yang mengubah cara aku melihat diri sendiri. Pagi itu, aku sampai di rumah kampung sebelum subuh, ketika langit masih gelap dan hanya ada cahaya samar di ufuk timur yang menandakan hari baru bakal tiba. Dengan kunci yang berderit sedikit ketika aku buka pintu rumah kayu usang itu, aku masuk ke dalam. Suasana sejuk dan sunyi menyambut aku, membangkitkan rasa rindu pada masa lalu. Aku berjalan dari bilik ke bilik, membuka tingkap untuk membiarkan cahaya matahari yang berdebu masuk, menerangi lantai kayu dengan corak emas yang indah. Anak perempuan aku, Siti, yang kini sibuk dengan dunia blog dan media sosial, selalu mahukan suasana yang ringkas dan selesa, sesuatu yang dia panggil estetik. Aku coba fahami maksud dia dengan cara aku sendiri. Aku susun sehelai selimut lama yang sudah lusuh dengan corak pudar di atas sofa berhampiran tingkap. Bantal-bantal aku letakkan tidak terlalu kemas, supaya nampak natural, bukan seperti dalam katalog. Aku letakkan secawan teh yang sudah sejuk di atas meja kecil, dan sebuah teko lama yang berkilatnya sudah pudar disimpan di sebelahnya. Teko itu berkarat sedikit dan ada calar halus di sisi, tapi aku rasa itulah yang buat ia sempurna. Tidak perlu sempurna, cukup sekadar jujur dan asli. Aku agak lama berfikir sebelum membawa kayu api untuk menyalakan perapian. Api menyala perlahan-lahan dulu, kemudian membesar dengan cepat, menghangatkan ruang tamu. Panasnya terasa di pipi aku, dan aku melangkah ke belakang, memerhati lidah api menari dan memantulkan cahaya. Tiba-tiba, telefon aku berbunyi. Mesej dari Siti. "Mak, aku tak dapat datang. Arif akan datang, dia tahu apa yang perlu buat." Arif, juru gambar muda yang Siti lantik untuk sesi penggambaran blognya. Seorang lelaki muda sekitar usia 30 tahun yang sudah biasa dengan kameranya, dan suara tenang yang menunjukkan pengalaman. Aku baca mesej itu 2 kali. Harapnya Arif akan membantu, dan kami boleh mencipta pagi yang indah ini bersama. Setengah jam kemudian, bunyi enjin kereta kedengaran di luar. Arif keluar dengan kamera yang sudah siap di tangan, seolah-olah dia sudah bersedia dari saat pertama lagi. Dia melangkah ke beranda dengan perlahan, memerhati keadaan sekeliling, mengukur cahaya dan bayang-bayang, menilai posisi rumah berbanding pokok-pokok di sekitarnya. Aku berdiri di pintu, tangan di pinggang, dengan suara yang sedikit mencabar dan main-main. Jadi, apa rancangan seterusnya? Arif berpaling dan tersenyum, senyuman orang yang yakin dengan dirinya dan tahu keyakinannya itu dihargai. "Kita mulakan penggambaran," katanya seperti itu sudah menjadi sesuatu yang pasti. Dia lalu melepasi aku tanpa bertanya kebenaran, dan aku dapat rasa aura muda dan penuh semangatnya mengalir. "Kalau boleh, tolong editkan nanti supaya aku nampak cantik." Aku berseloroh sambil mengikutinya ke ruang tamu, macam blogger-blogger Instagram tuh. Arif berhenti di tengah-tengah bilik, berpaling memandang aku dengan ekspresi yang aku tak dapat tafsir segera. Mungkin terkejut atau sesuatu yang lebih rumit. "Tak perlu edit, dah cukup cantik," katanya ringkas, tanpa nada berlebihan, tapi nada itu membuat aku terdiam sebentar. Aku biasa menerima pujian suami dan jiran, tapi ini berbeza. Ini bukan sekadar sopan santun, ini perhatian sebenar. "Jangan gelakkan aku balas, tapi senyuman sudah terukir di bibir. Arif kembali memegang kameranya, memerhati melalui lensa, melihat ruang tamu, api dalam perapian, selimut di sofa, dan aku. "Boleh ceritakan pasal blog awak?" Dia bertanya tanpa menurunkan kamera. "Tentang kehidupan." Aku melangkah ke tingkap, bersandar pada dinding. Cahaya memancar ke wajah aku dengan sudut yang menonjolkan tulang pipi dan bayangan di bawah bibir. "Pasal cinta pada diri sendiri, mencari jati diri dan kejujuran," jawab aku. Suaraku ada sesuatu yang baru, sesuatu yang belum ada semenit lalu, tentang kejujuran pada diri sendiri. Arif menurunkan kameranya dan menatap mata aku. "Kedengaran serius," katanya. "Hidup memang serius," aku jawab, tapi suaraku lebih seperti permainan, gelombang rasa yang mula naik dari dalam diri. Arif angkat kamera lagi.
Kalau begitu, mari kita tunjukkan semuanya tanpa edit. Dan ketika dia tekan tombol pengatup, aku rasa dia tidak mengambil gambar pose atau image. Dia merakam saat itu, saat seorang wanita yang sudah hidup setengah abad tiba-tiba menyadari dirinya dilihat bukan sebagai ibu atau istri, tapi sebagai manusia, sebagai dirinya yang sebenar. Api dalam perapian terus menyala, menerangi wajah aku dengan cahaya merah jambu. Dalam cahaya itu tersimpan segala tahun yang telah dilalui dan juga masa depan yang belum dijangka. Sosok yang tak dapat dijelaskan itulah yang diceritakan dalam blog anak aku. Aku memegang cawan teh dengan kedua-dua tangan, seolah mahu menghangatkannya walau bilik sudah cukup panas. Arif bergerak keliling aku, lensa kamera menangkap profil aku, garisan dagu, dan pandangan aku yang menelusuri puncak pokok di luar tingkap. "Tanggalkan tudung," katanya tiba-tiba. "Rambut yang terbang ditiup angin akan lebih cantik." Aku berpaling, bertentang mata dengannya. Selama beberapa saat aku teragak-agak, kemudian perlahan-lahan membuka ikatan tudung dan membiarkan rambut jatuh ke bahu. Sejuk angin menyentuh leher, rasa itu segar dan hidup. Arif diam saja, tapi bunyi klik kamera semakin kerap. "Bagus," bisiknya. "Sekarang duduk di kerusi bawah pokok epal, rebahkan badan macam tengah berehat." Kami keluar ke beranda, kerusi rotan lama berada di bawah pokok epal yang rendang, bayangannya membentuk corak menarik di tanah. Aku berbaring, cuba mencari keseimbangan antara kelihatan semula jadi dan pose yang menarik. Kepala aku tunduk ke belakang, satu tangan di lengan kerusi, satu lagi di perut. Angin menyentuh rambut aku dan aku tutup mata, membiarkan diri aku hanyut dalam suasana. Bunyi klik kamera, nafas Arif dan desiran daun-daun menjadi musik yang mengasyikkan. Lalu dia mendekat. Aku dengar langkahnya di rumput. "Selimut sedikit bergeser," katanya. Tangannya menyentuh bahu aku, meluruskan kain itu, tapi tangannya tidak segera menarik diri. Dia berhenti di situ, dan aku rasa nafas aku jadi lambat. Dia tolak sehelai rambut dari wajah aku, meletakkannya di dada aku. Jari-jarinya hangat. Aku buka mata. Dia berdiri di atas aku, wajahnya penuh perasaan yang aku tidak dapat tafsir. Mungkin perhatian seorang profesional atau mungkin sesuatu yang lebih. Tiada kata terucap. Kami berpura-pura tiada apa berlaku. Arif mundur dan angkat kamera. Klik, klik, klik. Udara antara kami terasa pekat dan hampir boleh dirasa. Aku terbaring di kerusi itu. Rasa jantung aku berdegup lebih kencang dari biasa. Dalam salah satu gambar, aku ketawa tanpa sebab kerana angin menyentuh muka aku. Tapi ketika itu, Arif tidak mengambil gambar, dia hanya memandang. Pandangannya penuh perhatian, lebih daripada apa-apa lensa kamera pernah rakam. "Terima kasih," katanya akhirnya. "Ini hasil yang bagus." Tapi nada suaranya membawa maksud lain. Kami kembali ke dalam rumah. Matahari semakin tinggi, ruang tamu dipenuhi cahaya terang. Arif melihat dan mengira gambar di skrin kameranya, kemudian bertanya, "Sekarang kita perlu gambar macam baru bangun tidur. Kita perlukan bilik tidur." Aku menemani dia ke bilik tidur yang luas dengan tingkap besar yang membiarkan cahaya matahari mengalir masuk. Katil ditutup dengan selimut berwarna cerah, hampir sama dengan yang di ruang tamu. "Baringlah," katanya. "Bayangkan baru bangun tidur." Aku baring, tapi rasa janggal terus menyelinap. Arif memandang dan berkata dengan suara sedikit kekok, "Siapa tidur dengan baju?" Soalan itu menggantung di udara. Aku faham maksudnya, tapi kata-katanya kelihatan lucu. Aku bangun, tanggalkan blaus dan seluar, dan tukar ke baju tidur putih nipis dengan rendah halus di bahu. Aku kembali baring, matahari menyinari aku tepat di muka. Aku tutup mata dengan tangan, lalu angkat selimut menutupi bahu. Arif mengambil gambar, bergerak keliling katil, mencari sudut terbaik. Gerakannya yakin dan profesional. Dia minta aku berpaling, angkat tangan ke atas, kemudian baring dan lihat ke tingkap. Gambar dekat paling bagus. Klik, mata aku, bulu mata yang memancarkan bayang. Klik, leher dan kontur bahu. Klik, profil wajah berbaring di atas bantal. Tiba-tiba, Arif berdiri di atas aku, terlalu dekat sehingga aku dapat rasa nafasnya. Aku baring bebas dan tulen, dan dalam mataku terpancar pandangannya, bukan lensa kamera. Kamera terjatuh ke lantai.
Sesuatu berlaku dengan sendirinya, tanpa kata, tanpa rancangan, tanpa peraturan profesional. Tangannya menyentuh pipi aku, kemudian rambut. Tanganku mencari belakang badannya. Nafas kami semakin cepat. Dunia mengecil menjadi bilik ini, katil ini, dan saat ini. Semua berlaku pantas. Mungkin terlalu pantas. Mungkin sudah ditentukan dari saat dia naik ke beranda, atau sejak aku berdiri di pintu dengan tangan di pinggang bertanya, "Jadi, apa sekarang?" Dia mundur. Kami berdua baring, tidak memandang satu sama lain, coba menenangkan nafas. Kamera tergeletak di lantai, skrin masih memancarkan gambar terakhir itu. Aku berbaring dengan pandangan penuh sesuatu yang sukar dijelaskan. Arif bangun dahulu. Baju kemejanya sedikit kusut. Dia berjalan ke tingkap memandang ke halaman. "Itu satu kesilapan," katanya, tapi suaranya tidak yakin. Aku diam saja baring di katil, merasakan degupan jantung dan kehangatan sentuhannya, dan aku tahu satu sempadan telah dilangkau. Sempadan yang tidak boleh diundur lagi. "Tidak," aku berkata akhirnya, "itu kebenaran." Pagi itu, selepas kata-kata itu terlepas dari bibirku, suasana dalam bilik itu berubah menjadi berat dan sunyi. Arif berdiri di hujung bilik, memandang ke arah tingkap seolah-olah coba lari dari apa yang baru saja berlaku antara kami. Aku masih baring di atas katil, dada berombak perlahan-lahan mengikut nafas yang coba aku kawal. Hati aku berdebar tak menentu, antara kesal, keliru, dan rasa yang sukar aku gambarkan. "Ini salah," ucap Arif akhirnya, suaranya rendah dan penuh keraguan. Aku tahu dia coba menenangkan diri, tapi aku sendiri tidak pasti apa yang aku rasakan dalam saat itu. Apakah ini yang aku mahukan, atau hanya satu kesilapan yang akan aku sesali kemudian? Aku pejamkan mata, coba menenangkan jiwa yang bergegar. Setelah beberapa menit yang terasa seperti berjam-jam, Arif mula mengemas barang-barangnya perlahan-lahan. Dia mengambil kameranya, tali pinggang kamera, dan beberapa lensa yang dia gunakan sepanjang sesi penggambaran. Aku berdiri di pintu bilik, memerhatikan dia dengan pandangan yang sukar diterjemahkan. Ada rasa ingin tahu yang bercampur dengan kekesalan, dan sedikit rasa malu kerana apa yang telah terjadi. "Esok aku akan hantar hasil gambar yang telah diedit," katanya sambil menghidupkan lampu dalam bilik itu, mengelak dari bertemu mata aku secara langsung. Aku hanya mengangguk, suaraku tersekat di kerongkong. Mungkin aku takut berkata apa-apa, atau takut akan apa yang akan datang selepas ini. Dia melangkah keluar dari bilik, menuruni tangga dengan langkah yang agak berat. Aku berdiri di situ, terpaku, memikirkan apa yang baru saja terjadi. Di luar, cahaya matahari sudah mula menyinari halaman rumah, membuat bayang-bayang pokok epal semakin jelas. Suasana pagi yang sepatutnya tenang dan damai kini terasa pelik dan penuh rahasia. Malam itu aku duduk bersendirian di ruang tamu, memegang cawan teh yang sudah sejuk. Telepon bimbitku bergetar menunjukkan mesej masuk dari Arif. "Aku sudah pindahkan gambar ke dalam folder, kau boleh tengok bila-bila masa." Aku mengusap jari di atas skrin, rasa berdebar-debar menjelma semula. Dengan hati-hati aku buka folder itu. Gambar-gambar yang diambil sepanjang hari tadi terpampang jelas di depan mata. Ada gambar aku memegang cawan teh, wajahku yang tenang menatap keluar tingkap. Ada juga foto aku berbaring di kerusi di bawah pokok epal, rambut berterbangan ditiup angin, dan senyuman kecil yang seolah-olah menyimpan 1000 rahasia. Namun, ada juga gambar yang lebih intim, yang aku sendiri belum pernah lihat dengan mata sendiri sebelum ini. Gambar aku berbaring di atas katil, dengan baju tidur putih yang halus, cahaya matahari menerpa leher dan wajahku, menunjukkan sisi diriku yang selama ini aku sembunyikan dari dunia. Ada kehangatan, ada kerentanan, dan ada kekuatan yang aku sendiri tak sangka ada dalam diriku. Aku ulang tayang gambar demi gambar, rasa seperti mengenali seorang wanita asing yang tinggal di dalam tubuhku sendiri. Wanita yang bukan sekadar ibu kepada anak-anak atau istri kepada suami, tetapi seorang insan yang punya cerita, keinginan, dan keindahan tersendiri. Semakin lama aku melihat, semakin aku sedar bahawa sesi penggambaran ini bukan sekadar projek untuk blog anakku. Ia lebih daripada itu. Ia tentang aku, tentang kebebasan, tentang menerima diri aku apa adanya.
Malam itu aku tidur dengan perasaan bercampur aduk, antara takut dan teruja, antara malu dan bangga. Aku tahu, selepas ini, hidup aku mungkin tidak akan sama lagi. Ada sesuatu yang telah berubah, sesuatu yang aku belum fahami sepenuhnya. Ketika aku terjaga keesokan paginya, telefon bergetar lagi. Mesej dari Arif muncul di skrin. Aku akan muat naik beberapa gambar. Kau setuju, kan? Aku duduk di tepi katil, memandang keluar tingkap. Hati aku bergelora. Sebahagian dari aku mahu menolak, menyembunyikan semua ini dari dunia. Tapi sebahagian lagi mahu membiarkan dunia melihat siapa aku sebenarnya. Aku taip jawapan dengan jari yang bergetar. Boleh, tapi jangan letak nama aku sebagai model kesayangan. Arif membalas dengan ringkas. Oke. Namun aku tahu malam itu akan menjadi malam yang panjang. Malam di mana aku harus memilih antara dua jalan yang berbeza. Dan aku belum tahu jalan mana yang akan aku pilih. Hari itu bermula dengan sinar mentari yang menyelinap masuk melalui tingkap bilik tidur, memancar lembut ke wajahku yang masih basah dengan sisa mimpi malam tadi. Aku duduk di hujung katil, memegang telefon bimbit dengan tangan yang masih rasa berat, menunggu mesej atau notifikasi yang akan mengubah segalanya. Beberapa jam kemudian, telefon aku berbunyi lagi. Aku buka aplikasi Instagram dan terlihat beberapa gambar yang baru dimuat naik di akaun Arif. Gambar-gambar itu bukan sekadar foto biasa, tapi seolah-olah menghidupkan cerita yang tersembunyi di dalam diriku. Ada aku yang sedang berbaring di kerusi rotan bawah pokok epal, rambut terurai ditiup angin, mata terpejam dengan senyuman yang penuh makna. Ada juga gambar aku di ruang tamu, duduk dengan wajah penuh renungan menghadap jendela, cahaya matahari memancar di pipi. Aku menghela nafas panjang, membiarkan perasaan bercampur aduk menguasai diri. Ada rasa malu, takut, tapi juga bangga yang aneh. Bangga karena akhirnya aku berani menunjukkan sisi diriku yang selama ini tersembunyi, yang bukan hanya ibu, istri, atau suri rumah. Aku adalah aku, dengan segala kelebihan dan kekurangan. Namun, tidak semua komen di bawah gambar itu positif. Ada yang memuji keindahan dan keaslian gambar, tapi ada juga yang mempertikaikan keberanian aku mempamerkan diri sebegitu. Ada yang menganggap aku coba mencari perhatian, ada pula yang menyebut aku melanggar norma. Aku coba tidak peduli, tapi hati kecilku tetap terasa sakit. Siti, tahu anakku, menghantar mesej bertanya, bagaimana perasaanku melihat gambar-gambar itu sudah tersebar. Aku jawab jujur, ada rasa takut dan malu, tapi aku juga rasa bebas. Dia membalas dengan emoji senyum dan kata-kata sokongan, Mak, ini baru betul-betul jadi diri sendiri. Jangan risau, aku sentiasa sokong Mak. Hari-hari berikutnya, aku coba menjalani rutin harian seperti biasa, tapi semuanya terasa berbeza. Setiap kali aku melihat cermin, aku melihat seorang wanita yang bukan sahaja terlihat berumur, tapi juga penuh cerita dan pengalaman yang belum pernah aku hargai sepenuhnya sebelum ini. Suami aku, Zulkifli, mula perasan perubahan itu. Suatu petang, dia duduk di ruang tamu sambil menatap aku dengan pandangan yang sukar aku tafsir. Aisyah, aku nampak kau macam lain sekarang. Ada apa-apa yang kau nak ceritakan? Katanya lembut. Aku tersenyum kecil, cuba menyembunyikan segala kekusutan di dalam hati. Tak ada apa-apa, cuma aku rasa aku dah mula lihat diri aku dengan cara yang lain. Jawabku ringkas. Zulkifli mengangguk perlahan, tapi aku tahu dia masih belum faham sepenuhnya. Aku sendiri masih coba memahami apa yang telah berlaku dan bagaimana ia mengubah pandanganku tentang hidup dan diri sendiri. Satu petang, ketika aku sedang menyusun buku lama di rak, aku menjumpai sebuah album gambar lama milik arwah ibu aku. Foto-foto itu menunjukkan wanita yang cantik dan anggun, tapi juga penuh misteri dan kekuatan. Aku duduk termenung, memegang album itu erat-erat, merasakan ikatan yang kuat antara kami walaupun dia sudah tiada. Ban aku smart at memakan perjalanan untuk benar-benar menerima diri dan kehidupan ini bukan mudah, tapi aku bersedia untuk melaluinya. Aku mahu terus belajar, terus berubah, dan terus menjadi versi terbaik diri aku sendiri. Namun, di balik semua itu ada satu persoalan yang tidak berhenti bermain di pikiran aku. Apakah yang sebenarnya dirasakan oleh Arif ketika kami bersama hari itu? Adakah dia juga berubah setelah hari itu? Atau semuanya hanya sekadar pertemuan biasa antara dua insan yang berkongsi detik singkat? Soalan itu menggantung di udara, menunggu jawapan yang mungkin hanya akan aku temui di masa akan datang.
Dan aku tahu kisah ini belum berakhir, malah baru sahaja bermula. Hari berikutnya, aku masih terperangkap dalam bayang-bayang perasaan yang bercampur baur. Setiap kali aku teringat kembali detik-detik bersama Arif di rumah kampung itu, jantung aku berdegup kencang tanpa sebab yang jelas. Aku coba mengalihkan pikiran, tapi bayangan itu terus menghantui. Pagi itu, aku memutuskan untuk berjalan-jalan di sekitar kampung, berharap angin segar dan pemandangan hijau dapat menenangkan jiwa. Jalan setapak di tepi sawah padi yang berair itu menyejukkan hati, dan bau tanah basah selepas hujan semalam membangkitkan kenangan masa kecil. Ketika aku sedang menikmati keheningan pagi, telefon aku bergetar. Panggilan masuk dari Arif. Aku terkejut, tangan aku sedikit gemetar sebelum menjawab. "Aisyah, maaf kalau aku mengganggu." Suaranya lembut di seberang telefon. "Aku cuma nak tahu macam mana perasaan kau selepas semua ini." Aku menarik nafas panjang, cuba meredakan perasaan yang bercelaru. "Arif, aku tak tahu nak kata apa. Semua ini terlalu baru untuk aku. Aku rasa macam terperangkap antara keinginan dan tanggung jawab." Dia terdiam sebentar, kemudian berkata, "Aku faham, aku juga ada rasa yang sama, tapi aku tak nak semuanya jadi rumit. Aku cuma nak kau tahu aku hargai masa yang kita kongsi." Perbualan itu membuat aku terfikir, adakah Arif benar-benar merasakan apa yang aku rasa? Atau semua ini cuma mainan perasaan untuknya? Aku tidak pasti. Tapi satu yang aku tahu, aku tidak mahu kehilangan perasaan yang mula tumbuh itu. Selepas panggilan itu, aku kembali ke rumah dengan hati yang berat. Aku duduk di ruang tamu, memandang gambar-gambar yang telah dimuat naik di Instagram. Ada satu gambar yang menarik perhatian aku. Gambar aku baring di kerusi rotan, rambut terurai, mata terpejam dengan senyuman yang damai. Aku tidak pernah melihat diri aku sebegitu sebelum ini. Aku tertanya-tanya, adakah ini wajah sebenar aku yang selama ini tersembunyi di balik peranan sebagai istri dan ibu? Adakah aku selama ini hanya hidup untuk orang lain, tanpa mengenal siapa aku sebenarnya? Siti datang ke ruang tamu, melihat aku termenung. Dia duduk di sebelah, memegang tangan aku. "Mak, jangan risau tentang orang lain. Ini tentang Mak, tentang siapa Mak sebenarnya." Kata-katanya menghangatkan hati aku. Aku tahu, aku perlu teruskan perjalanan ini, walau apapun cabarannya. Namun, di sebalik semua itu, ada bisikan halus yang tidak dapat aku nafikan. Bisikan tentang sesuatu yang lebih dalam, lebih rahasia, tentang hubungan aku dengan Arif yang semakin rumit dan sukar difahami. Aku tahu aku harus bersedia untuk menghadapi apa sahaja yang akan datang. Kerana perjalanan ini belum selesai, dan aku masih mencari jawapan yang sebenar di hati sendiri. Hari itu, aku bangun dengan perasaan yang bercampur baur. Mimpi-mimpi yang bermain dalam kepala seolah memutar semula saat-saat di rumah kampung itu, membuat jantung berdegup kencang setiap kali aku teringat sentuhan dan pandangan Arif yang begitu dekat. Aku cuba mengusir perasaan itu, tetapi ia seperti bayang yang tidak dapat aku elak. Siti menelpon awal pagi, suaranya ceria seperti biasa. "Mak, dah tengok komen di Instagram. Ramai yang suka gambar Mak. Ada yang kata Mak nampak sangat berani dan cantik." Aku tersenyum, walaupun hatiku masih berdebar. "Terima kasih, sayang, tapi Mak masih belum biasa dengan semua ini," jawabku perlahan. Setelah menutup panggilan, aku memutuskan untuk keluar ke pasar pagi di pekan kecil dekat rumah. Aku ingin merasakan suasana dunia luar, menghirup udara segar dan melupakan seketika segala kekusutan dalam fikiran. Di pasar, ramai yang mengenali aku, dan aku disapa dengan mesra. Ada yang bertanya tentang anak dan suami, ada juga yang menyebut tentang gambar yang tersebar di media sosial. Salah seorang jiran Puan Halimah berhenti dan memandang aku dengan pandangan penuh ingin tahu. "Aisyah, aku tengok gambar awak di Instagram. Cantik sangat, macam baru muda balik. Tapi awak yakin dengan keputusan nak tunjuk macam tu? Tak takut orang cakap belakang?" Aku tersenyum, cuba menjawab dengan tenang. "Saya cuma nak tunjuk yang saya juga ada sisi lain selain jadi ibu dan isteri. Saya mahu terima diri saya seadanya." Puan Halimah mengangguk perlahan, mungkin faham maksud aku. Memang betul, kita kena jaga diri sendiri dulu, baru boleh jaga orang lain. Perbualan itu membuat aku berfikir panjang. Selama ini, aku selalu meletakkan keperluan keluarga di hadapan, kadang-kadang sampai lupa untuk menjaga diri sendiri.
Tapi sekarang, aku mulai sadar betapa pentingnya untuk aku hidup dengan jujur kepada diri sendiri. Ketika aku berjalan pulang ke rumah, aku teringat kembali saat Arif datang. Ada sesuatu dalam caranya melihat aku yang tidak pernah aku alami sebelum ini. Bukan sekadar sebagai juru gambar dan subjek, tetapi seperti ada ikatan yang lebih mendalam. Aku coba menafikan perasaan itu, tapi sukar. Aku membuka komputer dan membuka folder gambar yang Arif hantarkan. Kali ini aku menatap satu demi satu dengan penuh perhatian. Ada gambar yang menunjukkan aku dalam keadaan rapuh, ada juga yang menonjolkan kekuatan dan keanggunan yang selama ini aku sembunyikan. Tiba-tiba telepon aku bergetar lagi. Sebuah message daripada Arif muncul. Aku ada sesuatu nak beritahu, tapi bukan melalui message. Boleh kita jumpa? Hati aku berdegup lebih kencang. Aku tahu, pertemuan itu mungkin akan mengubah segalanya. Aku cuma berharap aku cukup kuat untuk menghadapi apa yang bakal terjadi. Aku masih duduk terpaku di hadapan komputer, jari-jariku menggenggam telepon yang baru saja menerima message Arif itu. Aku ada sesuatu nak beritahu tapi bukan melalui message. Boleh kita jumpa? Bunyi message itu berulang-ulang di minda aku, membawa gelombang perasaan yang sukar aku kawal. Antara rasa ingin tahu dan ketakutan, aku tahu aku perlu buat keputusan. Haruskah aku bertemu dengannya atau terus menjauhkan diri dari segala kekusutan ini? Aku menghela nafas dalam-dalam, cuba menenangkan hati yang berdebar. Sambil menatap gambar-gambar di skrin, aku cuba memikirkan apa sebenarnya yang dia ingin beritahu. Adakah ia berkaitan dengan hari penggambaran yang lalu atau sesuatu yang lebih mendalam, lebih pribadi? Aku teringat bagaimana pandangannya ketika itu, penuh perhatian, namun ada sesuatu yang tersembunyi di balik matanya. Akhirnya, aku membalas mesejnya dengan ringkas, boleh, bila dan di mana. Tak lama selepas itu, Arif membalas dengan lokasi sebuah kafe kecil di Bandar Banting, tempat yang agak jauh dari kesibukan kota dan sesuai untuk perbualan yang tenang. Hari pertemuan itu tiba dengan hati yang penuh debar. Aku memilih pakaian yang ringkas namun kemas, baju kurung warna pastel yang lembut, selendang ringan melilit di leher, dan kasut bertumit rendah yang selesa untuk berjalan. Aku mahu kelihatan anggun tanpa terlalu menonjol, kerana aku masih belum yakin bagaimana aku harus menghadapi pertemuan ini. Setibanya di kafe itu, suasana yang redup dan nyaman menyambut aku. Lampu-lampu kecil tergantung di siling, meja kayu yang dipenuhi bunga segar, dan aroma kopi yang memenuhi ruang membuat aku sedikit tenang. Aku duduk di sudut yang agak tersembunyi sambil memerhatikan pintu masuk. Tidak lama kemudian, Arif muncul. Dia mengenakan kemeja putih yang kemas dan seluar hitam, rambutnya sedikit kusut seperti biasa, namun wajahnya kelihatan lebih serius dari biasa. Dia tersenyum kecil ketika melihat aku, lalu melangkah ke meja dengan langkah tenang. "Kau nampak cantik hari ini," katanya, suaranya rendah dan jujur. Aku membalas senyuman itu, walaupun sedikit malu. Perbualan kami bermula perlahan, membincangkan perkara biasa tentang kerja, keluarga, dan kehidupan. Namun, aku dapat merasakan ada sesuatu yang tidak mahu dia terus sembunyikan. Setelah beberapa menit, dia menarik nafas dan berkata, "Aisyah, aku sebenarnya datang bukan hanya untuk bercakap tentang gambar atau blog City." Aku memandangnya dengan penuh tanya, menunggu kata-katanya. Semasa kami di rumah kampung, ada sesuatu yang aku rasakan antara kita. Bukan sekadar profesional, tapi lebih dari itu, ujarnya dengan jujur. "Aku tak pasti apa perasaan kau, tapi aku ingin tahu apakah kita boleh meneroka apa yang sebenarnya berlaku." Kata-katanya membuat jantung aku berdegup laju. Aku cuba menenangkan diri, namun perasaan yang selama ini aku cuba sembunyikan mula muncul ke permukaan. "Arif, aku juga rasa begitu. Tapi aku takut akan apa yang mungkin terjadi," jawabku perlahan. Dia mengangguk faham. "Tapi kini aku rasa kita tak boleh terus berpura-pura. Perasaan itu wujud dan aku tak mahu kita menyesal kemudian." Kami berbincang panjang malam itu, membuka hati tentang segala rasa dan ketakutan. Aku sedar pertemuan ini adalah titik tolak yang akan membawa aku ke jalan baru yang belum aku kenal. Namun, di sebalik segala kejujuran itu, aku tahu satu perkara tetap tidak berubah. Keputusan yang aku buat selepas ini akan menentukan masa depan aku dan kehidupan yang aku kenal selama ini. Dan aku belum bersedia untuk melepaskan segalanya begitu sahaja.
Malam itu, selepas perbualan panjang di kafe kecil itu, aku balik ke rumah dengan hati yang berputar-putar seperti ombak di laut yang bergelora. Setiap patah kata Arif seolah-olah membuka pintu kepada dunia baru yang selama ini aku cuba elak. Dunia yang penuh dengan keraguan, keinginan, dan juga rahasia yang belum pernah aku kongsi dengan sesiapa pun. Aku duduk di beranda rumah, menatap langit malam yang gelap bertabur bintang. Angin sepoi-sepoi menyapu rambutku, membawa dingin yang menyentuh tulang. Aku cuba mengumpulkan keberanian untuk menghadapi segala perubahan yang mulai mengintai. Tapi tiba-tiba, telepon aku bergetar, memecah keheningan malam. Mesej dari Arif. "Boleh aku datang esok? Ada sesuatu yang aku ingin tunjukkan kat kau?" Hatinya berdebar kencang. Tumayan aku tahu ini bukan sahaja tentang gambar atau blog anakku lagi. Ada sesuatu yang lebih dalam yang dia mahu kongsi. Aku membalas dengan ringkas. "Boleh." Esok paginya aku bangun lebih awal dari biasa. Cahaya matahari yang masuk melalui tingkap terasa lebih hangat dan penuh harapan. Namun di dalam hatiku ada rasa takut yang sukar aku nyatakan. Aku bertanya pada diri sendiri, apakah aku sudah bersedia untuk menghadapi apa sahaja yang datang? Arif tiba di rumah kampung seperti yang dijanjikan. Kali ini, dia membawa sebuah kotak kecil yang kelihatan lama dan agak usang. Kami duduk di ruang tamu, dan dia membuka kotak itu perlahan-lahan. Di dalamnya, ada beberapa keping gambar lama dan surat-surat yang sudah kuning dimakan usia. Arif menjelaskan, "Ini semua aku jumpa sewaktu aku membersihkan studio arwah datuk aku. Aku rasa engkau perlu lihat ini." Aku mengambil gambar-gambar itu satu persatu. Ada foto seorang wanita yang sangat mirip aku, dengan senyuman yang sama dan mata yang penuh rahasia. Surat-surat itu ditulis dalam bahasa Melayu lama, penuh dengan luahan hati dan cerita kehidupan yang tidak pernah aku tahu. Aku terpaku, jantung berdegup laju. "Siapa wanita ini?" Aku bertanya dengan suara bergetar. Arif menjawab, "Itu adalah nenek moyang aku, dan aku rasa dia ada kaitan dengan keluarga engkau. Aku tak pasti macam mana, tapi aku rasa ini mungkin sebab kenapa aku rasa sesuatu yang kuat bila bersama engkau." Perasaan aku bercampur aduk, terkejut, teruja, dan juga sedikit takut. Segala persoalan yang selama ini tidak terjawab mula muncul ke permukaan. Adakah selama ini aku membawa darah dan cerita yang sama dengan lelaki ini? Adakah pertemuan kami bukan kebetulan semata-mata? Kami menghabiskan waktu itu dengan membaca surat-surat lama, cuba menyingkap kisah yang tersembunyi di balik sejarah keluarga kami. Ada cerita tentang cinta yang terlarang, pengorbanan, dan misteri yang belum selesai. Saat itu, aku sadar bahawa segala yang berlaku antara kami bukanlah kebetulan. Ada sesuatu yang lebih besar, sesuatu yang mengikat kami bersama tanpa kami sedari. Namun, dengan segala rahsia yang mula terbongkar, aku juga merasa beban yang berat di bahu. Aku takut jika kebenaran ini akan mengubah segalanya, dan aku tidak tahu apakah aku bersedia untuk menghadapi akibatnya. Aku memandang Arif, dan dalam matanya aku nampak keikhlasan dan ketulusan yang tidak pernah aku jumpa sebelumnya. Tapi aku tahu, perjalanan kami masih jauh dan penuh liku yang belum terungkai. Dan aku bertanya pada diri sendiri, adakah aku mampu meneruskan jalan ini, atau harus aku lari dari semua ini sebelum terlambat? Selepas malam yang penuh dengan penemuan itu, aku terjaga dengan perasaan yang bercampur baur. Kisah lama yang tergenggam di tangan Arif membuka pintu kepada sebuah misteri yang selama ini tersembunyi dalam darah dan sejarah keluarga kami. Aku berbaring di katil, menatap siling yang kosong, minda aku berputar memikirkan apa maksud semua ini. Pagi itu, aku bersiap untuk ke dapur, tetapi hati aku tidak tenang. Setiap langkah terasa berat, seolah-olah aku membawa beban yang terlalu besar. Aku cuba bersembunyi di balik rutin harian, tetapi bayangan surat-surat dan gambar lama itu terus menghantui. Siti datang ke dapur, membawa senyuman ceria seperti biasa. Namun aku tahu aku tidak boleh menyembunyikan apa yang aku rasa selama ini darinya. Aku duduk, menarik nafas panjang, dan mula membuka cerita yang aku tahu akan mengubah segalanya. "Siti, ada sesuatu yang ibu perlu beritahu." Aku memulakan dengan suara perlahan. Dia duduk di sebelahku, memandang dengan penuh perhatian. "Arif dan ibu, kita jumpa sesuatu yang lama, sesuatu yang berkaitan dengan keluarga kita." Dia terkejut, tapi cuba untuk tenang. "Apa maksud, Mak, Ibu?" Aku menceritakan tentang kotak lama, gambar wanita yang mirip aku, dan surat-surat penuh rahasia.
Aku terangkan bagaimana semuanya membuka ruang kepada satu kisah cinta dan pengorbanan yang tidak pernah aku tahu sebelum ini. Siti mendengar dengan penuh minat, dan aku melihat ada rasa keinginan untuk memahami dan juga sedikit kebimbangan dalam matanya. Ibu, ini macam cerita dalam novel. Tapi, dekor ini bermakna kita ada kaitan dengan Arif lebih dari sekadar juru gambar. Aku mengangguk perlahan. Itulah yang kita cuba fahami, sayang. Semua ini buat ibu rasa bingung, tapi juga ada sesuatu yang kuat mengikat kita. Hari-hari berikutnya, aku dan Siti mula menyelidik lebih lanjut. Kami mencari bantuan dari perpustakaan kampung, meneliti dokumen dan catatan lama yang mungkin dapat memberi jawaban. Setiap penemuan membawa kami lebih dekat kepada kebenaran, namun juga menimbulkan lebih banyak persoalan. Arif turut terlibat, memberi sokongan dan berkongsi maklumat dari pihak keluarganya. Kami bertiga menjadi satu pasukan, menyelami sejarah yang berliku dan penuh misteri ini. Tapi semakin dalam kami menyelidik, semakin jelas bahwa cerita ini bukan sekadar tentang masa lalu. Ia mempunyai kaitan langsung dengan masa kini dan masa depan kami. Pada suatu petang, ketika kami bertiga duduk bersama meneliti sebuah surat yang hampir terkoyak, Arif tiba-tiba memandang aku dengan serius. Aisyah, aku rasa kita perlu bercakap tentang apa yang berlaku antara kita, tentang perasaan kita, katanya dengan suara yang berat. Aku menunduk. Hatiku kembali berdebar. Aku tahu, Arif, tapi semua ini terlalu rumit. Aku takut kalau kita teruskan kita akan kehilangan segalanya. Dia mengangguk. Aku juga rasa begitu. Tapi aku tak mau kita hidup dalam penafian. Kita perlu jujur. Walaupun itu bermakna menghadapi risiko. Kata-katanya menusuk kalbu aku. Aku tahu dia benar, tapi ketakutan untuk kehilangan keluarga, identiti, dan keamanan yang aku bangun selama ini terlalu besar. Malam itu, aku termenung memikirkan jalan mana yang harus aku pilih. Di satu sisi, ada cinta dan kejujuran yang aku rindui. Di sisi lain, ada tanggung jawab dan kebimbangan yang mengikat aku erat. Aku tahu, keputusan yang aku buat nanti bukan hanya akan mengubah hidup aku, tapi juga mereka yang aku sayangi, dan aku harus berani menghadapi apa sahaja yang menanti di hadapan. Malam itu, segala perasaan yang bertindan di dalam dadaku mencapai kemuncaknya. Setiap detik aku termenung di ruang tamu rumah kampung. Aku seolah-olah tersepit antara dua dunia yang berbeza. Dunia lama yang penuh rahasia, dan dunia baru yang aku belum pernah kenali. Lampu-lampu kuning redup memancarkan bayang di dinding, membentuk corak yang seolah-olah melukis kisah hidup aku yang penuh liku. Aku lihat kembali gambar-gambar lama yang masih terhampar di atas meja. Wajah wanita dalam foto itu begitu mirip dengan aku, seolah-olah cermin masa lalu yang memantulkan siapa aku sebenarnya. Surat-surat usang yang penuh dengan kata-kata cinta, pengorbanan, dan pengkhianatan, semua itu membuat aku merasa seperti terperangkap dalam sebuah drama yang tidak berkesudahan. Hatiku berdebar kencang apabila teringat akan pertemuan dan sentuhan Arif yang semakin membara dalam ingatan. Ada sesuatu yang tak dapat aku nafikan, satu tarikan yang kuat dan penuh resah yang mengikat kami berdua. Namun, ketakutan akan akibatnya membuat aku bimbang akan masa depan yang tidak pasti. Aku teringat akan kata-kata Siti, anak perempuanku yang menjadi saksi perubahan dalam diriku. "Mak, jangan takut untuk jadi diri sendiri," katanya dengan penuh harapan. Tapi bagaimana aku mahu menerima diri sendiri apabila segala rahasia dan persoalan berkait rapat dengan identiti dan keluarga? Malam itu, aku keluar ke beranda, menyentuh dinginnya udara malam sambil memandang langit yang bertabur bintang. Aku tahu aku tidak boleh lari dari kenyataan ini. Aku mesti memilih, walaupun pilihan itu mungkin menyakitkan dan penuh risiko. Dalam keheningan malam, aku merasakan gelombang emosi yang belum pernah aku alami, antara keberanian dan ketakutan, kejujuran dan rahasia, cinta dan pengkhianatan. Segala yang berlaku seperti sebuah episode hidup yang telah lama tersembunyi, kini meletus dengan hebat, memaksa aku untuk berhadapan dengan diri sendiri. Aku tahu, keputusan yang aku buat selepas ini akan menentukan jalan hidup aku dan mereka yang aku sayangi. Adakah aku akan terus bersembunyi di balik topeng peranan sebagai istri dan ibu, atau berani menempuh jalan yang penuh ketidakpastian demi mencari kebenaran dan kebebasan?
Sementara aku berdiri di situ, mata memandang ke arah bintang-bintang yang berkelip, aku merasakan satu kekuatan yang mula menyelubungi hati. Mungkin inilah saatnya aku harus bangkit dan melangkah ke depan, walaupun langkah itu penuh dengan duri dan cabaran. Namun di balik segala keberanian itu, ada satu persoalan yang masih membelenggu pikiran aku. Apakah Arif benar-benar jujur dengan perasaannya, atau adakah ini semua hanya permainan takdir yang rumit? Malam itu berakhir dengan sebuah ketidakpastian yang mendalam, meninggalkan aku di persimpangan antara masa lalu dan masa depan yang penuh misteri dan teka-teki. Dan aku tahu, kisah ini belum selesai, malah ia baru sahaja mencapai puncak yang paling mendebarkan. Hari semakin siang, tetapi hatiku masih terperangkap dalam lautan perasaan yang bergelora. Aku duduk di tepi tingkap, memandang keluar ke kebun kecil di belakang rumah, di mana bunga-bunga melati mekar dengan harum yang menenangkan. Namun, dalam keindahan itu, aku merasakan kegelisahan yang sukar dijelaskan. Satu rasa yang mengikat aku erat dengan masa lalu dan masa depan yang belum pasti. Semalam, selepas perbualan panjang dan penemuan yang mengejutkan, aku tahu satu perkara pasti. Hidup aku akan berubah selamanya. Aku tidak lagi dapat berpura-pura bahawa semuanya seperti dulu. Rahsia yang terbongkar, perasaan yang muncul, dan ikatan yang tidak terduga dengan Arif. Semua itu membawa aku ke satu titik yang tidak boleh aku undur kembali. Pintu rumah terbuka perlahan, dan Arif melangkah masuk dengan wajah yang tenang tetapi penuh makna. Dia membawa sebuah sampul surat yang agak tebal, dan aku tahu ini bukan surat biasa. Dia duduk di sebelahku, menghulurkan sampul itu, dan dengan suara yang hampir berbisik berkata, "Ini adalah apa yang aku temui dari keluarga aku yang mungkin menjawab segala persoalan kita." Aku mengambil sampul itu dengan tangan yang sedikit bergetar. Di dalamnya terdapat dokumen lama, surat, dan beberapa gambar yang belum pernah aku lihat. Namun, yang paling menarik perhatian aku adalah sebuah surat yang ditulis dengan tulisan tangan yang halus, penuh dengan kata-kata pengakuan dan harapan. Aku membaca surat itu perlahan-lahan, dan setiap patah kata seolah membawa aku kembali ke zaman yang jauh. Surat itu menceritakan tentang cinta yang terlarang, pengorbanan yang besar, dan janji yang tidak tertunai. Kisah yang selama ini tersembunyi akhirnya terbuka, memberikan aku gambaran tentang asal-usul hubungan kami yang tidak pernah aku sangka. Arif memandang aku dalam-dalam. "Aisyah, aku tidak tahu bagaimana untuk katakan ini, tapi aku rasa kita ditakdirkan untuk bertemu. Bukan hanya sebagai juru gambar dan subjek, tapi sebagai dua jiwa yang terikat oleh sejarah yang lama." Aku terdiam, hatiku penuh dengan campuran emosi. Aku tahu apa yang kami alami bukan kebetulan. Ada sesuatu yang lebih besar dan lebih kuat daripada kami berdua. Namun di saat itu juga, aku sadar bahwa jalan yang kami pilih akan penuh dengan cabaran. Rahasia keluarga, perasaan yang rumit, dan masa depan yang tidak pasti menjadi ujian yang harus kami hadapi bersama. Aku memandang Arif, dan dengan suara yang mantap aku berkata, "Kita perlu teruskan perjalanan ini. Walaupun sukar, kerana hanya dengan jujur dan berani, kita dapat menemui siapa kita sebenarnya." Arif mengangguk, senyuman kecil terukir di bibirnya. "Aku sedia bersama kau, Aisyah. Kita akan hadapi semua ini bersama-sama." Dan di situ, di rumah kampung yang penuh dengan sejarah dan kenangan, bermulalah babak baru dalam hidup kami. Babak yang penuh dengan misteri, cinta, dan keberanian untuk menghadapi kebenaran. Di balik semua itu, satu persoalan masih menggantung. Apakah kami mampu mempertahankan apa yang telah kami temui? Atau adakah masa lalu akan terus menghantui dan menguji kekuatan kami? Kisah ini masih belum tamat. Malah, ia baru sahaja bermula.